Ambil dulu. What? Oh, kau dah start master? What the fuck? Alright, on my way, on my way. Wah, the block, the block, the block. Belasah, belasah, belasah. Kau attract dia, aku pukul. Alright, Seiko dah meninggal. Ow. Ow. Sorry. Asa kau buka aku? Kobe. Aku, Dela, ambil kau. Woi, yowah. Kau dah mati lah? Dah, dah, dah. Tengok, bukan susah pun. Susah pun kata imut. Itulah. Eh, ni orang tak ada telur. Ini orang banyak takut. Eh, let me open that. Ooh. Ooh. Ooh, there's a lot of stuff. Oh, is it? Yeah, apa? Semua kutik siap. Budaya granit sikit. I know, right? Oh, shit. Look at this shit. Boleh buka? Tak, tak. Sedih lah. Siapa yang bisa? Tidak. Hai, hai, semua balik. Jom, balik maghrib. Bang, sabar bang. Oh shit. Ow. That one hit me in the nuts. Oh. Ooh, look at that. Space to skip. Wah, itu apa ni? Ha? Anti-zin. Okay. Hey guys, kita ada PS4 collection kat sini. Ni PS4 tu. Ghost of Tsushima guys, hard copy. Jangan skip, aku nak tengok story ni. Wush. Buka benda ni. Amazing. Netizen. Benda ni Coca-Cola. Ha? Ha? Pepsi. Anti-zin anjir. Ah, benda tu. Nak kurangkan kau punya simptom. Oh. Selurkan je lah. Kenapa ni? Tapi tak dia, boleh dia api kat sebelah aku ni magnificent sangat. Oh, never mind. Kita bakal dalam lagi. Yeah. Mungkin dia tu kan? Dah sempat agak dia bakal. And sedih untuk hari guys, sedihkan flashlight. Asal dia bakal? Kau kena ingat satu benda. Lari. Oh. Alah. Habis oh. Ninja nombor satu berlari. Aku tak suka lepak ni. Oh, Metal Gear Solid. Malam. Metal Gear Solid. Hello, hi. Jangan lalu. Look at that. Run. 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 Lari. Aku spawn spacebar. Aku spawn spacebar. Sabar bang. Lari. Astagfirullahaladzim. Lama isyak. Bro, run. What is this? Allah, lampu bang. Oh my god. Mana ini? Ninja garban tu. Kita enggak ada kereta lagi guys. Oh boy. Depan muka aku je mudahlah tu. Korang nak sampai lagi. Adeh. The driver tell you what the definition of insanity is. Tak dulu ke mana? Dia pun kat sini. Run! Aku tak tahu. Oh, seorang dia ikut pintu depan. Eh, what the? Jauhnya kau rotate. Asal ada jalan lagi satu ke? Ada jalan belakang. Oh, ya? Yeah. Belakang. Mana? Oh. aku tawaf satu tahu kejap. Dia tawaf satu. Aku dari tadi aku pergi lorong sini tiba ada muka. Pergi situ ada muka. Ada muka. Apa aku pakai kat kepala aku tak nampak. Oh, kinda fresh though. Camina nanti, nanti kita tengok Dodge punya karakter bercahaya kan. Tutup flashlight guys. Nanti kita tengok. Oh, nampak. Look at that. Bercahaya siut. I know. Quirky tu, quirky. Ni macam apa Dead Space tu. Aku rasa aku main Rage. Ni lebih kepada Rage ni style. Ayo. Oh. Let's skip. Jangan skip. Oh, bapak fresh rate aku. Kita masuk-masuk dia masih gaduh. I plug with you. Come on man, do not fight man. Otak korang semua tak kepala ke? Oh ya, nak keluar tu malam ke? Siang ni. Ah, malam ayo, no ball. Aku tak kisah. Kita korang. Kita main normal je buat. Yeah. Menarik, aku tak faham story.
Siapa nak menyodok aku boleh bagi. Sabar, aku tengah order weh. Siapa nak menyodok aku boleh bagi. Apa tu weh? Mana? Menyodok tu harga 3,000.